Santan dah we. Bro lagi wak lagi kami tak piak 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 main kata. Pusing dah dah. Ha? Pusing dah. Bro di tinging we. Dia korek unggu ya. Lek eh. Oh di. Saya masuk dalam payahnya lah. Masa ada buku dah tu. Nak pusing cukup takut tak nak sabar eh. Nak ambil buah nak lu. Ha? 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 Lama-lama aku dah main dah. Ya, dia. Dia dah masuk dah. Dia dah. Eh, cara nak naik payah kau.